بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه والتابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين سودا saudari برحمة رحمه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Di dalam pertemuan yang lalu kita telah membicarakan tentang tiga perkara yang Allah kurniakan di dalam kehidupan bersuami isteri iaitu as-sakinah ketenangan, al-mawaddah kasih sayang dan ar-rahmah rasa keprihatinan. Alhamdulillah. Begitu indah kehidupan keluarga yang kita harapkan dan begitulah kebahagiaan yang kita dambakan. Namun satu perkara yang tidak dapat kita nafikan bahawa hidup berumah tangga dan bersuami isteri ini pasti ada masanya tidak dapat kita elakkan akan berlaku sedikit ketidaksefahaman di antara kita. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan panduan kepada kita? Mari bersama kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah al-hujurat ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ Yang bermaksud, Wahai sekalian manusia, sesungguhnya kami telah menjadikan kamu itu daripada lelaki dan juga wanita. Dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku dengan tujuan untuk kamu itu saling kenal mengenali. Bertakwalah kamu kepada Allah, Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha luas pengetahuannya. Subhanallah, saudara-saudari yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah menggambarkan bahawa kita ini sebagai manusia dijadikan oleh Allah berbeza-beza, ada lelaki dan ada wanita. Begitu juga manusia diciptakan oleh Allah dalam bangsa-bangsa yang berbeza, bersuku-suku di antara kita. Namun Allah menyatakan pentingnya langkah untuk kita berusaha saling kenal mengenali di antara kita. Kerana itu akan membawa kepada kedamaian dan ketenteraman hidup sesama manusia. Maka begitulah dalam hubungan suami dengan isteri. Daripada peringkat awal rumah tangga dibina apabila akad nikah telah berjalan dan disahkan oleh para saksi, harus ada usaha di antara suami isteri untuk saling kenal mengenali. Bukan setakat mengenali siapa namanya, bukan setakat mengenali apa yang dia suka, tetapi juga mengenali apakah unsur-unsur yang berbeza di antara kita dengan dia sebagai pasangan hidup kita. Mungkin sebagai contoh, seorang suami suka minum air sejuk selepas makan nasi, tetapi si isteri lebih suka minum air panas. Nah, itu dijadikan sebagai satu faktor untuk mengukuhkan lagi hubungan suami isteri, tidak dijadikan sebab untuk bersergeta di antara suami dengan isteri. Begitu juga banyak lagi perkara yang lain yang wujudnya perbezaan di antara kita. Apabila seorang suami gagal memahami perbezaan yang ada di antara dirinya dan juga isterinya ataupun sebaliknya, isteri gagal menyedari apakah kesukaan suami yang berbeza dengan kesukaan dia sendiri. Walaupun perkara itu mungkin dianggap kecil, tetapi dalam hubungan rumah tangga dan hubungan suami isteri perkara yang kecil tidak diberikan perhatian akan bertambah banyak menjadi satu sengketa yang sangat besar. Maka saudara-saudari yang dirahmati Allah, kita melihat betapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menunjukkan kepada kita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sendiri menangani perbezaan yang ada kalanya wujud dalam rumah tangga baginda. Bukan tidak pernah berlaku, dalam keadaan-keadaan tertentu ada beberapa orang isteri Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang tidak berapa menyenangi sesuatu perkara yang dilakukan oleh baginda sendiri. Begitu sebaliknya, ada yang mereka lakukan yang tidak disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam memarahi isteri baginda sampai menjatuhkan maruahnya mengherdik menengking apatah lagi mengangkat tangan memukul isteri-isteri baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka begitulah kita sebagai umat nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita mengambil pengajaran sunnah nabi dalam menangani perbezaan di antara hidup suami dan isteri tadi kita tangani dengan penuh perasaan kasih sayang insyaallah saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian sekiranya sakinah mawaddah dan rahmah itu dapat kita jadikan sebagai tunggak dan asas kepada kehidupan berumah tangga dan bersuami isteri, insya Allah tidak akan goyah sedikit pun rumah tangga kita. Walaupun badai datang menimpa, walaupun ujian datang melanda, walaupun wujud perbezaan di antara suami dan isteri dalam hubungan yang dibina. Insya Allah inilah yang kita harapkan. Daripada Ramadan, bulan ketenangan, bulan rahmah ini, kita juga dapat mengukuhkan rahmah dan mawaddah di antara kita memahami perbezaan sebagai salah satu tanda kekayaan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bertemu dalam pertemuan yang akan datang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh